Assalamualaikum. So, untuk video kali ini, I akan cuba makanan baru. Okay, so inilah dia. Ini adalah Coco Crunch Cookie yang baru. So, I tak tahu macam mana rasa dia. Baru first time nak try. So, stay tuned, okay? Okay, so tanpa membuang masa, kita akan buka Coco Crunch Cookie ni and then kita akan rasa, okay? So dalam dia macam ni, kita akan gunting. So I dah gunting macam ni. Okey, dalam dia dalam dia macam ni rupanya. Okey, dia punya bentuk tu still sama Coco Crunch macam bentuk teddy bear macam tu kan. Macam Mickey Mouse macam tu. Tapi dia punya warna tu lain sikit kalau compact to Coco Crunch yang biasa. Color yang ni dia macam coklat cair macam tu macam ni. Lepas tu dia macam ada bintik warna hitam macam tu. Dia simbolik macam cookie lah. Okay, jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap eh? Dia tak manis sangat. Dia punya crunchiness tu okay. Memang crunchy and tak not too sweet, which is good. Okay, saya makan banyak sikit. Sedap guys. Rasa dia lain sikit. Macam ni. Dalam dia macam ni. Okay, saya makan lagi. Sedapnya. Kalau compare to Coco Crunch yang original tu, Coco Crunch original tu dia manis tau. Manis. Yang ni dia tak manis sangat. Okay lah. Tapi rasa coklat sikit. Dia memang sangat crunchy. Memang sedap. Ni kalau tengok movie ke apa kan lah. Benda baik lah. Tengok ni. You guys should try. Should beli lah. Conclusion ni memang sedap. You guys patut cuba. Okay. So, itu saja untuk review Coco Crunch Cookie yang baru ni. And kalau you guys suka video-video macam ni ataupun you guys suka tengok I punya video, jangan lupa tekan like. Okay. Thumbs up. Okay. And also subscribe. Siapa yang belum subscribe, make sure to subscribe. Okay. And siapa yang dah subscribe, make sure to tekan bell notification dekat sebelah subscribe button tu, so that you will know every time that I post any video, okay? So, itu saja untuk kali ini. Bye! Take care, guys! Bye! And nak sambung.